Assalamualaikum dan selamat malam, welcome back to channel. So malam ni Zul akan buat review market di CoinMarketCap dan juga sedikit technical analysis untuk Bitcoin BTC dan juga altcoin. So guys, let's go pergi ke CoinMarketCap. So guys, siapa yang belum like dan subscribe, please like dan subscribe untuk tengok lebih banyak video analisis daripada Zul dan juga technical analysis. So hari ni Zul akan review coin di market cap. So bila tu kita akan review ke CoinMarketCap. So inilah CoinMarketCap, kita tengok berapakah total market cap sekarang. Okay, total market cap adalah berada di 1.7 trillion, which is meningkat dengan banyak, which is kita tengok sini sebenarnya 2.43, which is kalau pagi tadi kita tengok hanyalah dalam 1.6 dan sekarang dalam 1.7. Very good untuk overall market, which is money flow in ke dalam market balik lah, which is tengok volume also meningkat daripada 90 billion ke 101 billion, which is kalau tengok ni peningkatan sebanyak hampir dalam 6.81%. So very good untuk secara overall untuk volume, tapi volume still lagi dalam kategori low lah, which is selalunya volume kita dalam 300 billion lebih. So untuk dalam sebulan dulu ni kita main dalam lingkungan 100 billion je, which is still good daripada compare pagi tadi. And then BTC dominant stay dalam 43, which is kita tengok paling tinggi pagi tadi adalah 45%, now adalah dalam 43%, which is sedikit berlaku penurunan dominan, which is kita tengok kenapa tu nampak di situ sebab ada pembelian di altcoin lah, dan altcoin tengok ada juga pengenaikan. So let's go kita tengok secara detail per harga semasa untuk BTC dan juga altcoin. So untuk Bitcoin, harga sekarang untuk malam ni adalah 40k, which is kenaikan sebanyak 1.77%, dan kita tengok dalam masa 1 minggu kenaikan sebanyak 22%. tu very good lah untuk BTC. Macam BTC kalau tengok minggu lepas kita tengok dalam harga dalam 32k, which is 32-31k. So siapa dapat buy kat situ, alhamdulillah Zul pun ada buy tu di kawasan 35, dan itu Zul buat dollar cost di kawasan 32. And then tengok Ethereum kembali kenaikan kat 3.81, which is ke 2.5k, which kita tengok harga termurah kita jumpa itu dalam 2 minggu ni lah 2.3, which is macam juga itu dalam kawasan good position untuk buy. So siapa kalau ada beli Ethereum waktu tu nikmati profit lah untuk seketika ni. And then kita tengok untuk Binance pun meningkat dalam 3.72%, which is kita tengok dalam sebelum ni price dalam 350-330, which is sekarang meningkat dalam 3.64%, which is dalam weekly 7 hari 6.8, which is very good lah untuk BNB. Macam BNB cakap, BNB dalam 370 ni pun adalah consider kalau nak buy untuk long term boleh je masuk, tak masalah. Sebab apa, BNB adalah satu coin yang stabil lah, stable coin, antara stable coin. Dan Cardano kita tengok juga melakukan peningkatan 3.82%, which is dalam 1.3 minggu lepas, dan kita tengok kembali lagi lah almost 1.6, which is very good untuk Cardano. And Dogecoin dan XRP masih lagi dalam ni lingkungan price sama, itu betul-betul di kawasan last support. Itu kalau support tu very good position untuk balas. Siapa untuk minat untuk beli Dogecoin dan XRP, very good lah untuk beli untuk harga dengan sekarang, very good lah untuk beli. And then Polkadot hari ni meningkat dan banyak tengok 15%, which is ingat dalam 20 ke 19 dolar meningkat sebanyak 25 dolar, which is very good untuk Polkadot menaik dengan untuk dalam minggu ni kita tengok Polkadot lah paling yang naik tinggi, which is 15%. Yang lain bawah 5% lagi, which is Polkadot naik lah, which is Zul tak silap Polkadot ni ada, kalau tu tak silap Polkadot akan masuk dalam Coinbase punya platform tu, tak pasti, which is nanti tu akan tengok balik, tu akan kaji balik lah, which is tu ada terlintas dia tengok ada orang buat review, which is Polkadot akan masuk dalam Coinbase macam mana, which is itulah maybe ini menyebabkan Polkadot naik lah dengan drastik. Nanti kita tengok chart dia. Dan kita tengok Uniswap also naik 48, which is Uniswap pun antara platform yang apa ni orang kata stable coin lah untuk beli. Very good lah, bukan stable coin yang coin yang altcoin yang untuk long term, very good lah, sebab dia lah antara platform yang lebih kurang macam Binance, which is tempat kita beli altcoin lain lah. And then kita tengok lagi Matic. Okay, Matic juga meningkat ni 14%. So siapa ada beli Matic, very good, sebab macam tu ada beli $1 itu price yang paling jatuh itu adalah 1.3, 1.4. So lebih kurang macam ada. So very good, sekarang dah pun naik 14%, which is very good lah. Sebab tu cakap Polygon, Matic adalah antara yang anda perlu ada lah dalam anda portfolio. Sebab apa, harganya murah, bawah $2, masih dalam kata lingkungan $1 lebih, dan all time high dia pun dah hampir $3, 2.4 dengan 2.6 untuk Matic dan Cardano.
So untuk harga dalam 1.3 4 minggu lepas, very good position untuk buy lah, which is kalau 1.6 sekarang pun still untuk good buy, tapi probably untuk dia main jatuh lagi mungkin adalah sebab apa, kita tengok BTC belum lagi buat fully recovery, hanya test, belum lagi test 42. So sekiranya nanti tak berjaya 42, kita akan jatuh dan tengok altcoin yang jatuh lah, which is untuk tanya Zul, adakah bagus untuk beli, which is very good untuk beli untuk long term. Sebab apa, macam dia dekat setiap kali price berhampiran dengan support, bila very good position untuk buy. So guys, let's go, kita pergi ke TradingView untuk review market graph untuk lebih detail lah. Sebelum tu akan pergi dominan, untuk tengok dominan apa yang berlaku di dominan. So tengok dominan apa yang berlaku di dominan, macam cakap price daripada kawasan support ke resistance, dan kata resistance berlaku reaction lah, which is kita tak pasti sama je. Dominan dah pun test 2 kali, 1 dan 2, still gagal untuk break bawah, dan kita tengok lah, which is ni ada mana support dan pantun balik ke atas. So sekarang apa yang tu nak tengok adalah tu nak tengok mana support ini, right, yang ini. So tu ambil yang ni lah. Alright, so mana support ini, kita tengok macam mana price reaksi. So which is sekarang price pun berada di kawasan support ni. So kita tengok lah macam mana probably apa yang akan berlaku. Sama kalau price break bawah support ni, which is kita akan tengok lah dominan akan jatuh balik ke kawasan support, which is sekiranya price bertahan di kawasan mana support ni, kita akan tengok lah ada percubaan untuk break ni, which is untuk ni kita tengok, which is price berada di oversold. Which is kalau bawah ni dia dapat tunjukkan oversold, which is itu petanda baik untuk bahawa dominan push ke atas lah, which is macam cakap sekarang ni sekiranya dominan naik, so akan efek di kepada BTC, which is BTC juga akan naik, which is di BTC pun tu ada nampak pattern yang untuk kenaikan. So nanti kita akan pergi BTC. Itu apa yang berlaku. So hopefully apa yang berlaku untuk market yang dominan adalah price bound di kawasan ni udah naik atas, dan hopefully dapat break resistance lah, which is dapat break resistance ke 50%, very good untuk untuk bull recovery lah, bulan bull recovery untuk Bitcoin. So let's go, kita pergi ke Bitcoin untuk terangkan apa yang berlaku, which is kita tengok dominan pun ada petanda-petanda yang baik untuk pergi ke atas lagi, which is almost ke 50%. Kita tengok apa yang berlaku di BTC. Okay, yang ni tu akan delete dulu sebab tadi tu dah tengok dulu tu, which is nanti tu akan terangkan balik. So kita ada apa channel inilah rising wedge. So rising wedge price bermain kawasan ni. For apa yang untuk rising wedge, untuk inilah pattern bearish. So bearish adalah patternnya adalah lebih break ke bawah, tapi kita ingat break ke bawah inilah untuk ni adalah lebih kurang 60%, which is walaupun dia pattern break bawah, still boleh break ke atas. Sebab apa, kita ada lagi 40% untuk break atas. Tapi untuk pattern ni mungkin ada sedikit perubahan. Sebab apa, kita akan pergi ke one hour. So akan tu tengoklah something yang tu nak tunjukkan. Okay, pertama tu nak tunjuk lah kita ada RSI untuk BTC, which is oversold yang lama lah, which is peluang untuk BTC tu naik ada lagi. Alright, untuk 1 hour, untuk di chart 1 hour kita tengok di oversold yang agak panjang. So probably price boleh break ke atas lagi, which is kalau price break ke atas, very good untuk BTC lah, untuk break kita punya pattern. Which is pattern mana? So let's go, kita pergi ke atas sikit, kita tengok. Okay, apa yang tu nampak untuk tadi adalah tu nak try monitor satu pattern ni. Alright, itu kita linkkan dua ni, 1 point 2 point, so banyak touch tu trade line, dan kita ambil yang ini, kita ambil ini. So now kita jumpa ini adalah pattern apa, kita akan pakai ini adalah pattern symmetrical triangle, which is macam cakap symmetrical triangle kalau berada di atas dia akan menandakan itu continuously pattern. Continuous pattern bermaksud price datang daripada atas, so akan buat continuously untuk break ke atas. So now price ini manakah dia punya price target dia. Right, so akan ambil price target adalah dari sini, swing high to swing low, tu dengan expected price akan break ke 42, which is macam cakap kita ada stock RSI yang oversold. So dengan keadaan ni price dengan percentage untuk break ke atas adalah lebih kurang dalam 58% lebih ke atas, which is kebarangkalian untuk price break ke atas adalah lebih tinggi. So which is kita tengok price ni probably akan pergi ke 42, which is very good untuk kita test 42. Untuk itu kita pergi ke 4 hours balik. Ini 4 hours sebab apa, tu nak pastikan macam kita ada pattern ni, which is sekiranya price nak naik ke atas dan bermastih lagi untuk valid kita punya pattern falling wedge ni, rising wedge tu expected tu akan adjust sikit tu punya ni. Probably apa yang kita tengok ini akan berlaku macam inilah. Mungkin pattern ini hanya kita ambil dari sini,
So which is kalau ni lebih besar, so which is dengan kita punya price target ke sini, dengan tu probably apa yang kita tengok adalah price masih lagi, walaupun berlaku kenaikan, kita tengok price masih lagi dalam kawasan falling wedge, which is apa kita tengok probably di 42 kita akan dapat reaction yang besar lah, rejection yang besar daripada Bitcoin. Sekiranya price sampai di kawasan ini, kena mungkin ada kawasan rebound balik, which is bila rebound ni kita tengoklah sama ada kita akan jumpa balik kita punya almost support ke ni lah, which is sekarang support yang terkini ialah kawasan ini. Alright, kita ambil Fibonacci swing hard to swing low. So sekarang ini minor support kita, which is sekiranya kita tengok mungkin malam ini ataupun pagi esok ataupun hari esok, kita tengok sekiranya price push ke atas sampai ke 42 untuk break kita punya bullish pattern, iaitu pattern ni yang kecil ini, iaitu semical triangle, which is price target dia adalah di 42. So kita dengan estimate bahawa Fibonacci kita price ke atas, kita letak di 42, probably kita akan dapat kita punya support di kawasan ini, which is this is a very good position untuk kita buy. Untuk ni lah, untuk siapa nak buy, kalau Zul akan try buat dollar cost di kawasan ni lah, which is Zul punya kawasan, which is dalam 37, which sama juga dengan 375, which is dekat Binance pun Zul dah letak dalam 375 ke 38k, which itulah Zul punya monitor area untuk buy untuk dollar cost average, which is dengan expected apa berlaku, price sampai ke sini dan aku balik turun ke bawah, kita tengok probably sampai ke sini, kita akan buat satu lagi nak buat dollar cost average, dia akan buy di sini dengan expected price akan naik lagi untuk test 42 dan tengok sekiranya daya break ke 42, still lagi kata dalam trendline ini dengan expected price di kawasan ni. Kita tengok sekiranya price dapat bertahan di kawasan 42, kita tengok continuously akan naik. So which is mungkin dia akan berlaku sikit channel lah, which is channel ini pun dah tak nampak seperti wave sebab dia dah nampak channel sebab pembukaan atas dan bawah besar. So probably price akan bermain di kawasan ini sampailah ke atas, dan barulah kita tengok akan berlaku sedikit mungkin tu boleh delete dulu. Alright, so apa seperti inilah kemungkinan besar kita dah pattern ni kita dah tak panggil pattern wedge, kemungkinan kita panggil channel, which is bila channel apa yang berlaku, price probably akan bermain di kawasan ini. So hopefully dengan apa yang berlaku sampai tap kedua turun ke bawah, kita masuk position buy, kemudian kita tengoklah probably price itu akan naik ke atas balik dan membuat consolidation, dan kita tengok ke macam mana price untuk buat sedikit consolidation. Kalau berlaku consolidation 42, very good petanda bahawa kat sini Zul akan tak jual, Zul akan buat untuk asset, Zul akan masuk another position untuk buy di kawasan ini dengan harapan dia akan sampai ke atas, sampai kita punya small resistance di kawasan almost sampai 50, dan sampai di 50 on trendline ni probably Zul akan jual sedikit Zul punya BTC yang di mana yang Zul masuk di kawasan 42, which is di kawasan 38 Zul akan tinggalkan. So which is antara strategi Zul lah untuk Dubai dengan dua teknik, iaitu untuk dollar cost average dan untuk mengumpul lebih aset, which is itu yang Zul akan buat. So which is siapa yang nak follow Zul punya cara buy apa semua, Zul akan share di Facebook tu. So link notification di bawah di Facebook, so follow Zul punya Facebook page Zul Azizul Bahrom, kat situ Zul akan share lah setiap Zul buy dan kat mana Zul betul untuk sell. So which siapa nak ikut untuk Zul punya buy bolehlah follow kat follow di Facebook Zul. So ini apa yang Zul nampak dekat BTC, hopefully apa yang berlaku kita akan monitor. So let's go, kita pergi ke coin lain juga, sebab coin lain adalah menyebab berlaku kenaikan, which is sebelum tu mungkin Zul nak pergi untuk weekly dulu, untuk weekly BTC. Sebab apa, sebelum ni cakap kita tunggu dulu altcoins dalam 2 minggu, which is masih lagi 2 minggu tu masih lagi. Sebab apa, kita nak tengok dulu confirmation untuk di 42k. Sekiranya BTC berjaya bertahan di 42k, barulah kita akan tengok altcoin akan stabil. Mesti altcoin tak akan berlaku banyak pergerakan, tapi pergerakan kenaikan tu masih akan ada lah. Which akan tengok sekarang altcoin lain pun agak meningkat, tapi untuk sekarang buy very lah macam tak berapa good position. Sebab apa, macam cakap untuk 2 minggu lepas adalah very good position, untuk sekarang bukanlah good position untuk beli altcoin. Sebab tu dia kata hold dulu position untuk buy altcoin. Tapi let's go, kita tengok Ethereum, apa yang dah berlaku di Ethereum. Okay, kita akan pergi 4 hours. Ini adalah Ethereum, kita tengok macam mana. Alright, so macam siapa dah follow Zul mungkin dalam 2 minggu lepas pun saya cakap kawasan inilah very good position untuk buy. Macam saya cakap, antara 2004 ke 2005 adalah very good position untuk buy. So siapa nak buy boleh buy, and then kiranya price jatuh lagi boleh buy lagi. Which is apa yang kita tengok untuk target kita lah antara 2000 ke 22,000 ke 2.2 ke 200 2k ke
2K ke 2.2K. Susah nak sebut kan. Okey, antara kita punya second target tak sampai, which is apa tak sampai, macam cakap beli dulu kat sini. So siapa yang dah beli sini bolehlah nak mati sikit keuntungan, which is macam cakap sabar dulu, sebab siapa yang dah beli ni hold saja position tu, very good untuk long term. Sebab apa, kalau anda dapat beli Ethereum di kawasan 24, 25, very good lah. Sebab apa, macam kita tahu price all time high dia adalah di kawasan 4,000 sampai 4,300. Kalau anda beli di kawasan 2,100 tu very good position. Anda beli dalam 50% discount harga Ethereum lah, tu very good untuk anda long term. Tu very good lah. Sebab Zul pun ada beli di kawasan 2.8, 2.9. So Zul still hold untuk position tu, which is kat sini Zul tak masuk. Sebab apa? Sebab Zul sekarang ni tertumpu untuk lebih Zul lebih excited, lebih kata gairah untuk menyimpan BTC lah, which is altcoin Zul dah altcoin dah Zul shopping terlalu banyak sampai Zul punya BC dominant drop sampai ke bawah 30% lah, which is sekarang ni Zul lebih tertumpu untuk beli BTC. So ini untuk Ethereum, which is siapa yang beli tu alhamdulillah, which is siapa nak beli lagi terpulang kepada anda nak beli. Sebab apa, kalau anda beli 2.5k, bayangkan Zul punya position adalah 2.928. So anda lagi bijak lah pada Zul, anda lagi untung daripada Zul. Sebab apa, Zul beli kat 2.9, anda beli di kawasan 2.5, which is anda lebih apa kata, lebih position buy anda lebih bagus daripada Zul lah, which is kita buy ni untuk long term. So very good lah untuk Ethereum. And then BNB, kita akan tengok BNB, apa yang berlaku di BNB macam cakap, price di kawasan ni lah bukan good position untuk buy. Sebab apa, agak tinggi. Tetapi sekiranya anda masih belum ada lagi BNB, kalau anda nak beli BNB, amat sarankan price sekarang pun boleh je beli. Sebab apa, macam cakap price tertinggi dia adalah di $700, which is kalau anda beli di kawasan 3 ni, which is sama juga dengan Ethereum, anda beli dalam 50% harga murah daripada Zul beli. Zul beli dulu adalah di kawasan di atas ni. Kalau ingatkan, kalau Zul tunjuk position Zul punya buy di Binance lah di 500 lebih. So lebih kurang dalam kawasan ni Zul beli itu di kawasan ini, naik sekejap dan turun. Zul tak jual, Zul hold aja position. Dan sekarang kalau anda beli di kawasan 300, anda adalah position buy anda adalah lebih bagus daripada Zul. Sebab apa, Zul beli di kawasan 500, anda beli di kawasan 300, which is untuk long term anda lebih profit lah daripada Zul. Sebab Zul BNB pun masih lagi negative profit. Sebab apa, Zul beli di kawasan ini, which is Zul bukan lama dalam Bitcoin. Zul cuma masuk daripada awal tahun dulu. So dah bulan 2 itu baru Zul start pembelian. So which is sebab itulah Zul beli di kawasan ini. And then Zul punya portfolio untuk BNB still negatif lah. Tapi negatif pun macam cakap, kalau anda belum ada BNB, inilah very good position untuk buy untuk anda. Sebab apa, Zul buy atas ni, so anda position lagi baik pada Zul. So fikir-fikirlah sama ada kalau anda nak tunggu lagi, kalau anda masih nak tunggu dia drop ke bawah, macam saya cakap, jangan kejar peluang yang tak ada, grab peluang yang apa yang ada depan mata, which is 370, which is very good position. Aku kata very good position untuk first time buyer. Sekiranya ada lagi rezeki di atas bawah, kita akan beli lagi di bawah. So siapa yang dapat di bawah ni tu very good lah. Sebab itu Zul tak beli. Sebab apa, macam saya cakap, Zul dah terlampau banyak shopping altcoin. Zul nak tumpukan kepada BTC. Zul simpan Zul punya modal untuk BTC. So Zul pergi ke untuk BNB, price masih tidak berubah. Kita punya price target still lagi ke kawasan hampir 540, which is head and shoulder kita. Dan kita price ni masih lagi bermain di kawasan ni, dengan harap kalau BTC naik, BTC teruskan kenaikan, kena tengok BNB akan melakukan kenaikan dengan slow. Which is macam cakap, sekarang ni buyer lebih tertumpu untuk beli Bitcoin. Sebab tu kita tengok dominan Bitcoin meningkat, which is sebab tu kita tengok altcoin lain meningkat juga, tapi meningkat dalam keadaan yang slow, which is berbanding dengan BTC lah meningkat agak drastik. Macam minggu lepas 31k, sekarang dah sampai 40k. So lebih tu ada juga ada favorite Zul punya untuk long term ada. Okey, untuk ada apa yang kita tengok ni, probably kita akan adjust kita punya pattern, which is sekarang ni pattern ni mungkin Zul akan adjust sikit ke bawah. Alright, kita akan linkkan dua ini. So probably apa yang kita tengok ni adalah pattern yang lebih besar lah. Untuk ini kita panggil adalah ascending triangle, which is ascending triangle, price targetnya adalah break ke atas. So macam saya cakap, kalau anda belum lagi ada Cardano, kalau anda nak beli Cardano, it's very good lah position untuk anda buy. Sekiranya anda beli buy 15, which is Zul punya position buy pun adalah di kawasan $1 di kawasan ni. So Cardano Zul banyak support dia punya portfolio tu lah. Sebab yang lain negatif, dia hanya Cardano, Dogecoin yang banyak bantu tu lah dalam profit. So which is banyak cover tu punya loss lah, which is Zul still hold position. Kenapa Zul tak buy dah di kawasan ni? Sebab apa, Zul dah ada jumlah yang Zul nak lah Cardano, which is more than 1000 lah,
orang kata tak sampai 5 angka, tapi dah 4 angka lah, 4 angka coin, 1000 lah, 1000 Cardano, which is dah selesa dengan pemegangan banyak tu, which is dah tak tambah untuk Cardano, hanya hold untuk pegang long term. So, which is punya target untuk Cardano dah pun sampai untuk jumlah yang nak, which is 4 digit untuk Cardano. So very good lah. So so dengan expected apa yang berlaku di Cardano, pembeli apa yang berlaku adalah price tu bermain di kuasa ni, pembeli akan dah pun, kalau ikutkan dah pun break kita punya down trend line. So bila break down trend line ini, so direct trend line ni, so kita tengoklah price tu akan melakukan kenaikan, sama juga dengan kita tengok dah sampai ke trend line di bawah ni untuk trend untuk pattern, so which is price tu akan menuju ke atas. Sekarang ni kita ada minor resistance, so which is kalau kita tengok kat manakah dia punya very resistance yang paling atas, so kita ambil swing high to swing low. So ini adalah main resistance, tu adalah main resistance kita, so which is kita akan tukar kepada color purple untuk tak tengoklah, untuk tak kita punya tak keliru. So resist ini, okay, yang draw ni adalah main support resistance yang paling atas, so yang ni kita boleh hilangkan. So which is apa yang kita tengok dalam kita adalah price akan menuju ke kawasan resistance ke atas, dan tengoklah dengan price target sekiranya break ini, kita kena tengok akan price itu akan melakukan all time high baru di kawasan ni, which is all time high kita dalam 2.6. So macam cakap, untuk long term Cardano very good untuk buy. So kiranya anda masih belum ada Cardano, anda boleh belilah di kawasan ni, tak ada masalah. Dan anda mungkin jangan all in, sekiranya ada RM1000, mungkin nasihat mungkin masuk 50%, dan 50% ni anda tunggulah sekiranya price tu membuat kejatuhan, anda boleh beli lagi dengan murah, which is tak perlu fikir pasal volume dulu, fikir dulu pasal untuk memiliki aset. Sebab apa? Aset tu lebih penting sekarang ni, sebab harga adalah dalam market kita lah, market BTC pun masih dalam keadaan downtrend, bukan downtrend, masih dalam correction tu. Kalau buran dah start balik untuk BTC, aku tengok altcoin lain pun akan naik lah, tu very good untuk long term. So untuk RSP juga akan cover juga untuk RSP, sebab lama dah tak cover SRP. So RSP macam dekat Zul ada Zul punya resistance dan support major di atas, iaitu ini adalah resistance dan ini adalah support. So which is price masih bermain di kawasan support, which is Zul punya buy dia itulah di kawasan 1.2, Zul buy di kawasan ini dalam ni 1.2, 1.2, 1.1, 1.2 dulu, Zul beli kat sini dulu masa SRP, kemudian naik, Zul tak jual pun dan jatuh lah, which is still negative. So sekiranya anda berminat nak beli SRP, anda boleh beli di kawasan ni lah, which is macam cakap, kalau anda beli di kawasan 0.8 sen, anda position buy anda lagi better daripada Zul, sebab apa, Zul punya position buy adalah di 1.1 dan 1.2. So which is macam cakap, whatever price berhampiran dengan kawasan support adalah very good position untuk buy untuk long term. Itu untuk BNB. So pergi Dogecoin juga, Dogecoin adalah antara Zul punya coin yang support Zul punya profit, still profit. Macam cakap, Zul beli itu di kawasan 5 sen, which is kalau ke zoom up lagi di kawasan bawah ni, so which is rezeki tu lah, masa Zul dapat tu dalam bulan awal tu, bulan 4 bulan 3 tu Zul beli kat kawasan ni, so which is dalam 5 sen, and then sekarang masih profit lah, which is very good lah. Zul pun ada kat Dogecoin pun itu, Zul menyesal kat tu, Zul hanya beli dalam 4 digit angka je, which is kalau dulu Zul beli untuk 5 angka kan, kalau 10,000 ke atas very banyak lah profit, which is itu terlepas tak masalah. Kita dah, which is decision Zul untuk beli untuk masa tu adalah 4 angka je, which is Zul tak regret pun, which is itu adalah kita punya rezeki lah. Rezeki tu hanya beli 4 angka, which is kalau kat situ Zul beli 10 angka. Kalau kalau kita cerita pasal kalau ni, nak back pass pun memang payahlah kalau sembang pasal kalau ni kan. So which is apa yang Zul dah beli kat ni, Zul buat edition itu adalah very good edition lah untuk Zul, untuk beli 4 angka dia, which is sekarang untung itulah Zul dapat, which is dengan Zul dah calculate Zul punya risiko, which is dengan 4 angka tu very good position lah. Sekarang Zul punya profit dekat Dogecoin dan Cardano adalah banyak support untuk Zul punya portfolio. So which is siapa nak beli Dogecoin, masa cakap Dogecoin di kawasan ni very good position untuk buy, sebab apa, masih di kawasan support, which is untuk Dogecoin lah ni kawasan very good, so buy lah sekiranya ada berminat untuk beli Dogecoin. So tengok Matic ni, sebab apa, Matic melakukan kenaikan sama dengan ada. Kita akan tengok Matic, apa yang dah berlaku di Matic. Alright, Matic. Okay, ini Matic ataupun kita panggil Polygon. So nama penuhnya Polygon ataupun nama dia punya domestik lah, Matic lah. So which is apa kita tengok sekarang ni, price macam dekat masih lagi bermain dalam kawasan triangle dan masih lagi di antara kawasan
main resistance dan main support. So which is macam cakap tu, antara 1.2 1.3 adalah very good position untuk buy. So siapa yang nak buy tu, anda akan menikmati profit sementara. So tengok macam tengah pergerakan mati, probably macam cakap, kalau anda buy ni untuk long term very good. So macam cakap, siapa buy di kawasan ni very good lah. Sebab apa, Zul buy tu di kawasan 80%. So dia punya position agak bagus sikit lah di kawasan ni. Sebab apa, Zul beli tu di kawasan 80%, which is Zul tak beli banyak juga. Sebab apa, 80% pun kalau kali 4 berapa, dah RM2 lebih. RM2 lebih lah. Okay, lebih kurang lah RM2 lebih. 16 dalam 3 ringgit 4 ringgit lebih, 3 ringgit lebih lah, 3 ke 4 ringgit lah. Zul beli untuk harga satu mati tu, which is Zul beli pun tak banyak lagi, tak sampai pun 100 lagi, dalam hanya 2 digit dia baru. Sebab kos yang banyak lah, which is Zul pun tak nak beli yang banyak sekali. Sebab apa, kalau Zul beli mati yang banyak pada time tu, sebab Zul akan hilang lah modal untuk beli BTC. Macam cakap, Zul nak recover balik Zul punya persen BTC. Okay, itu untuk dominant, very good untuk price. So expected akan berlaku ni, mungkin ada berlaku bound. Sekiranya Matic ni berjaya break ini, kita akan tengoklah price tu akan break ke, naik ke atas. So very good lah siapa yang beli kawasan ini. So let's go, kita pergi ke Polkadot, ialah antara coin yang naik yang drastik untuk hari ni. Macam cakap, antara dia naik daripada kawasan bawah ni. So macam cakap, siapa beli di kawasan ni very good. Sebab apa, Polkadot pun Zul beli tu di Zul position di Polkadot, Zul masuk awal, dia masuk di kawasan 26. Di kawasan ni Zul masuk itu buy di kawasan ni dulu masa bulan 4. Zul masuk di kawasan buy ni dan the whole position very good. Masa tu dah naik profit banyak. Kemudian berlaku kejatuhan, tengoklah jatuh, and then Zul tak beli dah kawasan ni. Sebab apa, macam cakap, Zul tertumpu, lebih tumpukan kepada BTC untuk collect banyak BTC. So now siapa yang beli di kawasan ini ataupun 24 adalah very, anda punya position buy adalah very good daripada Zul. Sebab apa, Zul masuk di kawasan 26. So 24 very good position untuk buy. Sekiranya anda berminat untuk pegang long term, so saya cakap pegang ni long term. Apa maksud long term? Long term minimum long term ialah 1 year. So 1 year ke atas lah. So kalau anda untuk beli-beli, very good lah untuk buy di kawasan ini. So lagi makin last coin apa yang nak tengok adalah ada yang lain. So nak tengok VeChain. Okay, VeChain ni antara favorite tu juga. Sebab apa tu minat VeChain tu? Okay, VeChain ni adalah satu rasa dia punya crate tu, dia ada link juga dengan China. Macam mana? Sebab macam kita tahu, China dia nak ban BTC apa semua. Sebab apa dia nak ban BTC apa semua? Sebab dia nak buat crate dia punya crypto ni lah, which is kalau mungkin dah tahu itu Yuan. So China nak buat Yuan ni. So kalau Yuan ni nak diwujudkan, dia akan guna platform mana? Kebanyakan dia akan guna platform VeChain. Sebab itulah buy VeChain sampai dah ada dalam 3,000 ke 5,000 coin untuk VeChain tu. Ada dah tambah lah, which is untuk long term. Untuk long term tu mungkin dalam 3 ke 5 tahun untuk VeChain, which is tu dalam umur 2,000 ke 3,000 tu tak pasti. Tertukar dengan Harmony, which is 5,000 ataupun 2,000, which is antara 5,000 ataupun 2,000 untuk VeChain. So which is very good lah. Sebab apa, kalau Yuan nanti dia nak estimatekan, dia nak establishkan Yuan tu, probably dia akan guna VeChain untuk platform dia. So guys, Zul rasa itu aja untuk Zul punya analisis pagi ni. Which is macam tengok, yang kita penting kita tengok BTC lah, ke manakah bergerakan BTC. Macam cakap, BTC masih ada peluang untuk naik, which is probably kita akan tengok malam ini ataupun pagi esok kita akan tengok lah test. Hopefully rasa malam ni. Sebab apa, malam ni bila Europe dah bangun, so macam tu akan berlaku transition tu, bila rasa price tu akan ni lah, dengan news yang cantik. Kita tengok probably price akan sampai ke 42. Kita tengoklah 42 probably akan berlaku sedikit rebound di bawah. Jadi rebound itu kita akan dapatlah kawasan kita next buy. Adapun tu punya nak buat dollar cost average dengan dollar, sama ada dollar position tu akan jadi dollar cost average ataupun jadi untuk long term pegang. Kita bergantung kepada jika price tu break 42 ataupun tidak. So guys, itu aja untuk pagi untuk malam ni untuk review untuk market. So guys, siapa yang belum like, subscribe, please subscribe untuk tengok lebih banyak video pada analisis daripada Zul. So guys, itu aja untuk malam ni. Jumpa lagi pagi besok. Assalamualaikum. Bye bye.